Ari, Sayarichi, Yam, Sayarichi. Ari, Ari, Chaku, Gorilla, Ari, Gorilla. Chaku. Kamachiwa. Jay. Ari, Chaku, Gorilla, Chaku, Ari. Jay. Gorilla, Chaku, Ari, Gorilla, Chaku, Gorilla, Ari, Gorilla, Chaku, Ari. Gorilla, Chaku. Jay, Gorilla. Rim, Uyanchaska. Sayarichi. Jay, Chaku, Ari, Gorilla, Ari. Utia. Machiu, will you? Ari, will you? Chaku, activate. Jay, Gorilla, Gorilla, activate. Chaku, Ari, activate. Jay, Utia. Kasachi. Kasachi, I'm Jay. Jay, Gorilla! I'm right, I'm right. Ari, Ari, Gorilla! Jay, Gorilla! Ari, Gorilla! Ari, Gorilla! Activate! Ari, Gorilla! Activate! Ari, will you? Kamayuk! I'm right. Jay, activate! Kasachi! Jay, Ari, Gorilla! I'm right, Kasachi! Ari, Gorilla! Jay, Ari, Ari, Gorilla! Utia! Ari, I'm right. Ari, active! Jay! Utia! Ari, Gorilla! Chaku, active! Jay, Gorilla! Ari, active! Rin, Gasachi! Rin, Niam! Gasachi! Kamachiwa! Sayarichi! I'm right! Kamachiwa! I'm right! Ari! Ari, Gasachi! Gasachi! Kamachiwa! Ari, Gorilla! Ari, Chaku! Ari, Gorilla! Jay, Ari. Gorilla! Shhh! Rimai, I'm right, Yam. I'm right. Jay, Chaku, Utia! Ari, activate! Jay, Gorilla, Utia! Jay, activate! Ari, Gasachi! Ari, Ari! Gasachi! Jay, Chaku! Activate! Gorilla, activate! Kamachiwa! Gasachi! Gas, gasachi. Ari, Bokan, and Chaska, Nang, gasachi. Ari, Kamachiu, I'm right. Ari, Ripokan, Rimai. Unang. Yam, Unang. Ari, gasachi. Yam, gasachi. Jay. Ari. Ari, Ari, gasachi. Jay, activate. Kamachiwa, Yanchaska. I'm right. Ari, Gasachi. Ari, Gasachi. Kamachiwa, Yanchaska. Kamachiwa, will you eat? Ari, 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 active. Jay, Utia. Rin, Gasachi. Gasachi. Kamachiwa, Gasachi. Rin, Gasachi. Ari, I'm right. Sayarichi, Sayarichi, I'm right. Jay, Gorilla, Chaku, activate. Rim, I'm right. Niam, Sayarichi. Kamachi, I'm right. Ari, Ari, Gorilla, Utia, activate.
Jaku, Ari, Jaku, Ari, Gorilla, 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 Jaku, Ari, Jaku, Gorilla, Gorilla, Active, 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 Jaku, Ari, Tootia, Ari, Gorilla, Ari, Gorilla, Jaku, Active, Jay, Jay. Gorilla, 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 Jaku, Gorilla, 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 Jay, Ari, Gorilla, Gorilla, Jaku, Ari, Gorilla. I'm Ari. Yes. Kamachiwai, Yaliamui, Sayarichi, Kamachiwai, Sayarichi, Aliamui, Yamura, Aimura, Aimura, Yui, Rima. Sayarichi. Sayarichi. Rim Kunanka. Sayarichi. Yam. Sayarichi. Niam. Sayarichi. Kamachiwa. Sayarichi. Yam. Aliamu. Rim. Aipoka. Kamachiwa. Will you? Ari. Will you? Kamachiwa, will you? Ari! Rimai, Sayarichi. Kamachiwa, will you? Yam, Ari. Will you? Rimai. Kamachiwa. Ari! Yam, will you? Ari? Kamachiwa, Aliamui. Rima, Sayarichi. Ari? Sayarichi. Yam. Ari? Rima. Sayarichi, Kamachiwa, Sayarichi, Ari, Ari, Rima Chaska, Sayarichi, Yam, Sayarichi, Sayarichi.
Kamachiu. Saya Richi. Miam, saya Richi. Rima. Will you? Yam. Ribokan. Ari. Anka. Ulan kasa. Kamachiu. Ari. Ribokan. Ulan kasa. Ulan Ari. Kamachiu. Ari. Will you? Ari. Will you? Kamachiu. Saya Richi. Jay, Corrija! Jaku! Ari! Ari! Sayarichi! Yum! Sayarichi! Ari! Zarbu! Sayarichi! Yum! Yum! Ipokan! Sayarichi! Sayarichi. Aliamui. Arjay. Active. Ari. Jay. Active. Niam. Sayarichi. Kamachiu. Sayarichi. Niam. Rin. Kunanka. Sayarichi. Sayarichi. Kamachiwa. Sayarichi. Sayarichi. Ari. Sayarichi. Kamachiwa. Rima. Sayarichi. Ari. Rima. Sayarichi. Yam. Sayarichi. Kamachiwa. Ari. Jay, Utia. Yam, Sayarichi. Aribokan. Sayarichi. Kamachiu and Chaska. Sayarichi. Will you? Ari, Ari, Nanka. Sayarichi. Sayarichi. Kamachiu. Ulan chaska. Ripokan. Aliamui. Kunanga. Ripokan. Ari. Ripokaiza. Rima. Ari. Ulan chaska. Ripokan. Rima. Ulan chaska. Kunanga. Sayarichi. Ari. Kamachiu. Ripokan. Sayarichi. Ulan chaska. Purita. Ari. Aliamui. Sayarichi. Jejaku. Active. Yanka. Sayarichi. Sayarichi. Kamachiwa. Sayarichi. Sayarichi. Ari. Sayarichi. Niam. Sayarichi. Rima.
Sayarichi. Kamachiwa. Unjaskan. Ari. Sayarichi. Rima. Ari. Aliamu. Kamachiwa. Ari, Jaska, Nank, Ari, Sayarichi, Ari, Niam, Sayarichi, Ari, Sayarichi, Sayarichi, Im, Kunan, Ari, Kunan, Kunan, Jaska, Sayarichi. Sayarichi. Kamachiwa. Sayarichi. Ari. Sayarichi. Niam. Sayarichi. Kamachiwa. Kamachiwa. Will you? Rima. Aliamui. Ripokaska. Kunang. Ari. Sayarichi. Ari. Purita. Urku. Sayarichi. Sayarichi. Chaska. Sayarichi. Kamachiwa. Sayarichi. Ari. Sayarichi. Ari. Sayarichi. Sayarichi. Ripokan. Sayarichi. Niam. Niam. Sayarichi. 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 Ari. Sayarichi. Ari. Sayarichi. Niam. Sayarichi. Kamachiwa. Sayarichi. Im. Kamachiwa. Ari. Sayarichi. Rim. Sayarichi. Niam. Ari. Sayarichi. Sayarichi. Kamachiwa. Sayarichi. Ari. Sayarichi. Sayarichi. Sayarichi.
Yeah.
Okay.